Z ni. Okay, muka saya dah prep dah dengan pakai setting spray Okaya serum. Sekejap saya tunjuk lah. Serum, moisturizer, primer kena bubuh siap-siap sebelum kita letak foundation. Jom saya start sekarang. Okay, Bella akan lukis kening dulu. Bella nak buat makeup full kat Chris lah. Siapa yang tak berapa pandai tu, tengok malam ni. Hampa kena pergi pandai juga. Hampa jangan buat-buat tak pandai. Hampa semua pandai. Hampa saja je kata tak pandai kan? Weh, kuku guru. Weh, ni kuku palsu nak. Sekejap saya cabut dah. Mana boleh nak pakai lagi ni? Sekejap saya cabut saja buat-buat sigok. Allah, apa ni? Biasalah perempuan ni. Kecantikan dengan perempuan ni tak lari. Memang sebab hati dalam jiwa. Okay, saya ambil ini adalah kening cacak, okay. Kening cacak, wet. Wet kening punya untuk maintainkan kita punya kening. Kening cacak ni kita nak bagi kita punya bulu tu. Kita punya bulu kening tu dia meninggi elok. Nampak? Dia menyecok elok. Dia untuk bulu kening dia. Okay. Eyebrow wet kening cacak. Dia memang menyecokkan bulu-bulu kening kita. Tolak nak atas gitu. Okay. Untuk bulu kening saja. Jangan nak pergi bubuh bulu ketiak, bulu rumah, segala-gala bulu orang pergi bubuh macam tu. Ha, mampoi! Jadi lama aku tak gelok lah. 2016 punya gelok ni. Okay, kita tolak gitu. Ha, nampak tak menyacok dah bulu kening ku? Ha, nampak dah weh? Okay, dah nampak nyacok-nyacok. Nampak tak tu? Dia nampak dia nyacok-nyacok lah. Macam medok. Okay, kita akan ambil gel daripada CPG. Okay, selalu duk pakai pensel kan? Kali ni ubah lah sikit, pakai lah gel pula. Barulah fili-fili muang gitu. Okay, ambil. Dia dapat sekali dengan brief, jangan risau gel ni. Dia dapat sekali dengan brief. Okay, harga dia RM39 Malaysia. Abang kat abang, abang. Saya nak serigak je muang bela abang. Abang saya tengok muang bela tu lah. Wah, ni. Tuh, hampa tak puji pun, aku yang puji niri. Okay, kita lukis kita punya bulu kita yang menyecok-menyecok tu. Okay, hampa tengok ni. Lukis bingkai tu. Lukis ke tu. Bulu menyacak, bulu tak ada, bulu menyambung, semua teknik sama sahaja. Cuma macam saya ni, kening saya ni sebab dia tak ada. Bawah-bawah ni memang tak ada. Memang tak ada, memang dilahirkan tak ada. Dia memang dah terbentuk elok tengok kening anak darah saya. Sama macam ni. Okay. Lukis dua-dua. Okay, nak bagi sama senang. Jangan start lagi. Start pada depan-depan dulu. Teknik baru. Tuh, nampak teknik baru? Kita bubuh. Pangkai depan, pangkai depan. Tuh, tengok. Allah, Allah, Allah. Okay, nice. Okay, tarik. Sambung balik lah depan. Pintu depan tu tarik pintu belakang. Tangsing tu. Rumah apalah pintu belakang tu sampah tu. Mampus lagi kata tujuh ni. Ajak ilmu apa ni duk pergi pintu belakang pula lah. tu aku nak gelok. Sorry. Saya tergelok kuat pula. Malam dia ceria lain macam eh. Dapat vitamin buat lah. Okay. Okay, tolak macam ni. Tolak. Okay, sikat dulu. Ni saya tak bubuh lagi warna. Tarik di belakang dulu. Okay, saya ingatkan kita punya rumput-rumput ni. Anak Bella panggil Mama. Anak Bella, Icha, Alisha tu kan. Anak sulung saya. Mama, awak kening. Awak kening kita macam rumput. Dia kata. Okay. Okay, kita buat bahagian depan pula. Ambil sampai depan. Ambil. Make up Kak Chris. Make up Kak Chris malam ni kening kena on point. Okay, warnakan di bahagian dalam kening ni. Warna. Okay, warna bagi dalam kening ni. Bubuh bagi rapat-rapat ni. Bubuh bagi sama-sama gitu. Okay, ambil kita punya sikat ni. Okay, blend. Bella nak buat kening Bella on point malam ni. Okay, segok tu lah. Apa tengok? Ya Allah, segok ya Robby. Apa tak kata apa? Aku lah kata. Bella ni tak perasan dia bukan dia lah. Saya ni kan suka benda-benda buat perasan tu. Okay, tolak main ni. Apa yang nak gelok lagi tengok kening kau awal-awal ni? Okay, saya buat macam ni. Sebab nanti kalau apa buat apa punya kening apa akan dapat result macam ni juga. Okay, Bella akan ambil concealer. Okay, saya akan ambil concealer. Ni concealer. Concealer Reform ni dia akan buat apa punya kening tu sama sharp elok dengan risau lah. Okay. Okay, ni kening. Concealer bahagian bawah.
Okay, nice. Oh dia. Saya nak pergi seregok malam ni. Hampa tengok muka Bella nampak leng lah malam ni ha. Okay, bahagian depan. Ambil. Sama juga sebelah lagi. Oh. Ah, tu nampak kena dah. Terus lagi hello cula. Okay, tarik turun macam ni. Tarik macam ni. Okay, tarik turun macam tu. Okay, tarik concealer ni turun ke bawah. Ni lama dah. Sejak 2000, orang kata apa, 2016 buat live, 2017 ni Bella ajak dia macam ni ni. Saya ajak dia dulu ni, tarik concealer tu, hang bawa naik atas kening pun tak ada masalah. Atas day-day tu, hang bawa. Bawa macam tu. Gitu. Allah. Ilah, dia tanya hidung. Pasal apa dia tanya hidung lama ngak ni? Hang dah sedung ke apa? Okay, ambil brush kosong. Okay, kita just blam. Dip. Okay, tarik concealer ni. Turun ke bawah macam Bella buat ni. Weh, makeup Kak Krisya cantik malam ni. Okay, tarik. Okay, kita tarik bedak concealer ni. Bedak concealer pun boleh Bella. Nampak tu? Okay, Bella tarik turun ke bawah ni. Okay, bahagian depan ni tolak naik macam ni. Baru boleh nampak natural tu. Gitu. Baru boleh nampak natural ni tu. Lepas tu, so tengok. Okay, blend. Tengok kena ni. Tu, sharp elok ni. Ni buat live nak kau bukannya buat video-video ke apa kan? Saya nak tunjuk apa teknik baru. Tu dia teknik baru lagi. Tak apa tengok malam ni. Tung. Nampak? Lock ni muak bela macam ni. Okay, kita kek sikit. Bagi dia nampak natural. Kita dek sikit lah. Brush kosong ni ambil brush yang tak buat apa-apa. Okay, kita blend macam ni dulu. Saya akan ambil concealer. Okay, untuk saya nak bagi nampak bulu kening. Seketul. Tu nampak tu. Apa nampak dah macam bulu-bulu tu. Okay, saya Bella ajak. Ambil concealer. Concealer Refor ni ambil. Untuk kita nak buat macam kononnya macam kening ni nampak natural lah. Bila kita buat step ni, Pak Hang. Taruh. Nampak dah kening Bella? Nampak tak? Nampak dah kening nak nampak natural? Untung nampak tak? Bukan orang nak buat live kerja kerja syuk lah. Orang nak pergi lembu ni. Tu. Takkan tak sempur eh. Nampak tu. Macam tanam pokok pandan depan tu. Sudah lah. Amboi lah macam kening aku malam ni. Dia nak elok tu no. Bawa baju elok. Nampak. Tak elok-elok. Kena ambil concealer. Satu lagi, brush tu kena sharp. Hang kena bagi sharp elok hang punya bruih tu. Brah-brah hang saya tunjuk ni. Ni, pakai bruih concealer. Hang ni hak jenis nipis kerah melekong ni. Hampirlah beli brush RM2 pun. Ambilah brush concealer RM2. Hak kerah lagi elok lah. Dia punya brush ni. Okay. Jom kita buat mata. Mata ni saya ikut dalam apa tengok Arabia, Turkistan, Pakistan, Gohegostan. Macam ni dia punya teknik ni. Apa dia tengok gemak apa gemak orang makeup elok-elok tu. Tengok ni step ni. Okay, nampak tu. Satis dah pandai dia. Itulah dia jet lebih malam ni. Sahat nak tidur bilik kau tu. Ambil puluh yang siap gajah tidur bilik kau kan. Kacau orang kan. Baik dia tidur bilik yang tu. Acau. Oh yang nak kerja tidur bilik mama. Acau. Tak gajah mana orang boleh tidur gemuk dengan ayah ni tak elok. Orang kata apa? Tak baik. Elok. Dengar lah orang kata. Weh. Minggu dah orang tidur dengan bilik mama dengan abah. Lampil lah tidur bilik hang tu. Macam mana lagi lah 5 hari? Pukul hang 5 hari. 5 hari tu seminggu dah lah. Bila tidur bilik hang tu? Tidur bilik orang aku. Kacau lah ni. Weh. Okay. Kita dek. Weh. Kuku lain macam malam ni. Nampak tu? Kacau don. Okay, bubur eye primer. Okay, bubur eye primer. Nampak tak? Bubur eye primer macam ni. Eye primer ni untuk tahankan shadow. Aduh, nampak. Salam daripada Kuching Sarawak. Hi, Christine. Duh, dia menarak dah. Lama tak tiap-tiap ni. Duduk hipat, duduk himpoi, kampoi tu. Okay, nice. Saya akan ambil colour pertama-tama. Okay, colour ni lah.
Color dia aku pun tak tahu nak explain kat apa color dia lagu mana. Hampa boleh tengok ni lah dia punya color. Hampa panggil color apa ni? Hampa panggil color apa ni? Dia bukan hijau, dia bukan kuning, dia bukan nude. Dia color dia macam... punya pasangan lah. Aku pun tak tahu color apa. Tak kerti sebab dia jarang-jarang berlaku lah color ni. Kita bubuh color ni dulu. Bukan Bella nak spray dulu dengan Gebu Beauty ni. Apa tak? Weh kuku-kuku lain macam lah apa-apa. Lain macam kedudukan dia tu. Nampaknya kita tendang bola. Gol masuk di situ. Weh. Okay, yang ni adalah cleanser Gebu Beauty. Sajalah nak abad kat apa. Jangan tau make up ni lah. Kena cuci juga brush. Ni, jangan tau make up weh. Kena tau cuci semua buruh make up. Okay. Yang ni Gebu Beauty cleanser. Okay, saya share kat sini lah. Apa yang contoh kalau orang panggil belas-belas. Belas basuh, brush guna apa saya pakai ni. Gebu Beauty cleanser ni. Dia tak gaduh kita pergi jemuk. Macam jemuk kain tu tak gaduh. Tak gaduh pergi jemuk dah buruh-buruh ni. Ambil dia. Lime green. Dia lah tu. Lime green. Lime tak lime benar tau. Okay. Belas ambil spray. Lepas tu ambil tisu. Okay. Halak tu kat tisu kan ni. Dia keluar tu yang nampak tau. Tu. Tu dia. Tu dia keluar habis tu. Ha. Cleanser dia murah saja. Okay. Wangi nak mampu eh. Bawa lavender tak lavender. RM23 tu. Dia keluar habis tu. Lepas tu beruih ni hang tak gaduh nak pergi jemuk. Hang boleh guna on the spot. Spray sikit gih eh. Ha tu. Spray tenyih. Tenyih dekat tisu. Ha tenyih dekat tu. Cleanser Gebu Beauty. RM23 sahaja. Sabah Sarawak RM25 tak silap kau RM29. Sat saya baca kat sini nah. Sat. RM28 sorry. Okay nice. Okay. Han boleh guna tu. Habislah. Hai. Assalamualaikum. Okay. Han tenyih lah. Lagi mana han boleh tenyih. Dia memang keluar gila kotoran. Okay. Kita akan ambil colour tu. Olive green apa? Olive green. Green tak green kan? Hantar. Dia punya colour ni. Pertama saya akan letak colour ni. Okay. Eyeshadow ni brand 24A. 24A Artist Pass. Aku pun tak tahu brand apa. Tapi dia brand Morphe lah. Cuma tajuk dia tu. Brand Morphe. Malaysia tak ada rasanya. Kena personal shopper daripada overseas lah ni. Brand ni. Okay, saya ambil olive green ni. Ha, ambil lagi ni nampak? Okay, saya letak olive green ni dekat dekat atas ni. Okay, tengok Bella sebab eh. Okay. Nice blend. Sebelum nak letak eyeshadow, Bella kata tadi letak Lalisa primer. Okay, letak macam tu dulu. Ui, lagu ni karan. Miola, Tukari. Mama, awet Joker nama apa nak kan? Awet Joker nama apa? Ha. Aku nak sebut tapi dia queen-queen nama lah. What's the name Miola juga? Okay. Han tanya awet Joker nama apa? Lupa. Apa queen-queen dia tau. Okay, letak satu colour. Betul weh, colour dia macam colour-colour olive tu lah. Okay, letak atas soket mata. Tekan mata asal dalam. Itu adalah soket mata. Okay, blend. Nampak tu? Hijau buah-buah kiwi lagu tu lah. Buah kiwi tak kupas kulit lagi ni. Ni colour dia. Okay. Kemudian Bella akan ambil colour kedua. Okay, colour kedua Bella akan ambil colour. Sebab Bella nak mix and match. Okay. Saya akan letak colour ni. Okay. Oh sorry. Okay, Bella akan letak colour ni. Apa tengok ni lah dia punya colour lah. Dia kuning tak kuning ke mana lah. Bella double. Tempat yang sama double. Okay, double. Okay, nice. Ada. Oh. Okay, tarik pun tu. Okay, dia dari kuning tak kuning tu. Okay, tarik pergi di luar. Bawa pergi di luar sikit macam ni. Assalamualaikum Bella. Aku salah. Lama ni cermin Bella. Bila pegang tu. Ni cermin muat Bella. RM25. Tu tarik tu. Okay, nice. Okay, dia jadi macam tu. Okay, Bella akan ambil colour ketiga. Okay, Bella akan letak colour biru sikit. Nampak tak biru? Tu dia. Okay, Bella ambil brush yang sama. Okay, Bella letak colour biru pula. Saya suka mix colour.
Tempat yang sama tapi bahagian hujung. Oh. Okey, bawa main depan. Okey, tempat yang sama kita matching-matching ah. Main makeup mana ni? Okey, letak air dia soket mata. Okey, bawa ke belakang. Okey, nice. Color. Aha. Okey. Okay, tarik belakang. Tarik. Bawa buat pergi sama weh. Aha. Okey, dia awal-awal dia macam ni tapi sekali kalau kita bubuh kita punya concealer macam cantik. Okey, saya letak color gelap pula. Tu dia. Color coklat gelap. Okey, saya letak bahagian atas. Okay, tengok Bella buat. Sebab kita nak buat makeup full kat Chris tau. Full kat Chris ni kita kena adakan dia punya tone-tone mata tu. Haa. Haa, dia ada, dia kena ada tone mata tu. Jangan takut Bella kata. Apa takut habis kan? Okay, nice. Okay. Okay, nampak tak dia punya? Okay, terletak colour biru sikit lagi bagi hujung ni. Okay, kita letak colour biru, lepas tu kita buka concealer ni. Okay, nice. Okay, nice. Letak sikit lagi. Mana barak? Oh, dia. Okay. Jangan takut. Jangan takut. Awal-awal je. Tengok ni macam mana bila nak kemaskan dia punya concealer. Dia punya buah mata ni. Semua ada, ada tips dia ni. Ada trick dia. Okay, nice. Okay. Bella akan ambil concealer. Concealer primer Lalisa. Oh my god. Lawa gila. Okay, tengok lah Bella buat. Hati-hati bubuh. Tengok ni. Tengok Bella bubuh. Hati-hati. Okay, bubuh. Allahu Akbar. Okay, Bella akan letak colour dalam dia. Ah, okay, nampak Bella akan letak colour apa? Tadaa! Hijau! Wuih, lawanya. Ya Allah. Okay, ni nak belah tak? Haa. Haa, nampak tu. Okay, kita letak dulu colour hijau bagi depan ni. Haa, tu. Okay, belah. Okay, colour kedua belah akan letak colour. Sedikit colour macam colour. Bila tengok Bella punya tema, okay. Tudu Duchess ni dia ada macam-macam colour. Okay, Bella letak colour biru sikit. Kita blend dulu macam ni. Okay, kita letak colour biru, kita mixkan dia. Bila okay, Bella letak separuh dulu. Okay, nice. Okay, Bella akan letak colour kuning. Bella akan letak di bahagian hujung mata Bella ni. Okay, saya akan letak colour kuning di bahagian hujung mata Bella. Yes. Oh. Haa, letak colour kuning sikit je. Sebab lagi Bella nak letak colour gelap dah. Haa, letak tu. Okay, bagi dia keh masuk dalam biru sikit. Haa, keh tu mas, orang kata apa? Kacau sikit. Haa, masuk dalam biru sikit. Yes, macam Bella buat ni. Nampak tak? Hati-hati, hati-hati. Okay. Haa, itu macam tu. Haa. Ah, nampak dia ada banyak tone, ada 3 tone kat mata kita tu. Bila
Bila ambil balik colour olive tadi, yang pun nak tengok colour olive tadi ni. Colour awal-awal bila letak di colour-colour olive tadi ni, okay. Okay, nice. Okay, saya letak colour olive kat dalam concealer tu tak, kalau nak letak colour. Haa, bawa masuk sikit. Okay, ni tak cantik lagi. Saya akan cantikkan dia, Sat, Sat, Sat. Kita blend sikit. Okay, kita blend, blend sikit. Yes, blend, blend. Dab, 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 dab. Oh dia tu, kuku, kuku Nicki Minaj. Kuku sasa ni, ada gun kita buang dia. Okay, nice. Okay, kita blend-blend sikit, letak hijau sikit. Okay, nice. Okay, kemudian Milo nak cantikkan Milo punya mata, kita akan letak colour glitter sikit. Yes, tu. Woo. Nice. Dia yang ni, mata tu je. Ha, dia yang mata tu je. Nampak tak? Nice ke kita punya mata tu. Nampak saigak. Okay, Bella akan ambil eyeliner. Bella akan buat besar sikit. Okay, Bella akan buat eyeshadow ni. Bella akan ambil bagi ujung ni. Tengok ni. Oh, dia. Okay, tarik sikit, sikit, sikit. Main depan. Ha, ni yang cara yang senang lah untuk hampa buat. Okay. Okay, saya ada apa lagi? Sebelah lagi. Ha, nampak tak Bella tambah? Makin lama makin sikit-sikit-sikit, so dia, dia akan nampak sama. Okay, naik. Okay, warna. Okay, Bella akan double liner colour biru. Bella letak bahagian depan ni. Okay, Bella letak bahagian depan saja. Ini adalah eyeliner biru daripada Fenty Beauty. Okay, nampak tau? Nice. Bella akan ambil mascara dan saya akan layerkan. Okay. Okay, Bella akan layerkan mascara One Minute Miracle. Yes, gitu. Nampak tu? Ni sebab sakit Bella, kita tunggu dia kering dulu. Okay. Bella akan letak bulu mata. Apa, aku apa free-free kan? Tak ada buat apa-apa kan? Okay, belajar ilmu ni. Nampak tu? Tu, nampak tu? Yeah, kita tolak macam tu. Okay, kita tolak macam tu. Okay, nice. Okay, kemudian Bella, Bella nak ajak macam mana Bella nak treatkan ataupun nak cantik, nak kemaskan lagi Bella punya cut crease ni. Okay, ambil balik brush kita tadi, brush concealer tadi. Lepas tu kita ambil concealer refill. Tengok Bella buat ni. Bella ambil concealer refill. Concealer refill ni memang cantik gila. Harga dia RM29. Ini Bella pakai dia punya blusher tanam. Blusher tanam ni memang on point gila bila kita pakai. Okay. Okay. Bella nak kemaskan Bella punya cut crease ni. Okay, ambil concealer refill ni, tarik belakang. Nampak tak Bella buat? Okay. Ni tengok ilmu Bella pagi ni, okey. Ambil concealer, kita tolak naik atas macam tu. Jangan risau sebab apa. Sekarang kita pakai foundation, so tak nampak ada concealer Bella ni. Tolak naik macam tu. Okey. Okey, tengok Bella punya concealer yang Bella ajak ni sebelah Bella ni. Okey, kita dek-dek-dek macam ni. Dia kata apa kat kami weh? Bella komen banyak kan? Okey, so Bella tak perasan. Bella nampak apa marah dia kan? Bila sedok lah minyak liok ni, patutlah ada orang kutuk. Yang berkutuk elok. Okay, Bella dah buat trik macam ni. Okay, sekarang Bella nak pakai foundation lah. Okay, sebelum saya pakai foundation, saya dah habak macam tadi. Bella sabar.
Bella dah letak moisturizer, Bella dah letak serum Fenty Beauty. Sekali awal sekali Bella guna setting spray. Setting spray Okaya letak dulu, kemudian Bella letak serum Fenty Beauty, ketiga Bella pakai moisturizer dan keempat Bella pakai primer. Barulah boleh letak segala-galanya. Okey, Bella letak ini adalah corrector orange daripada Rose Tiara. Okey, letak macam tu. Letak tak mana dia gelap sikit kan? Ha, letak. Tu dia. Ni ada gelap-gelap bahagian muka saya. Okey, kita letak macam tu. Okey, ini adalah orange corrector. Orange corrector ni untuk apa Bella? Orange corrector ni untuk kegelapan yang ada dekat muka. Tak kisahlah parut, jerawat, tanda lahir, orang kata apa? Dark circle, hitam bawah mata, boleh pakai orange corrector. Kena ada orange corrector barulah boleh kita letak concealer ataupun foundation. Baru cantik, baru kita baru nampak nice kita punya muka tu. Okey, ambil span muka Belas. Okey, pada siapa yang belum tahu, okey, Belas ada span. Span ni dah lama, dah sejak 2016 lagi. Okey, macam-macam edition dah ada. Okey, ini adalah salah satu lah. Ini adalah span keluaran Belas Beauty sejak 2016 lagi sampai ke hari ni. Squid Me, nama dia Squid Me. Ramahlah saya. Okey, Squid Me. Okey. Kemudian basahkan dulu span ni dulu. Basah. Okey, kita letak. Okey, sebab apa-apa yang special yang pasal span Belas ni. Okey, span Belas ni dia tak mudah rosak walaupun kita basuh berkali-kali. Elakkan bila kita basuh tu ramai dengan cover orang kata apa? Ramai dengan kuatlah. Ramai tak boleh ramai kuat-kuatlah sangat. Agak-agak keluar macam tu, kita ramai-ramai macam tu dah okey dah. Nampak dah tu. Okey, Belas just blam macam ni. Okay, bila blend, ini adalah orange corrector. Okay, kita blend sekitar bawah mata kita tu. Okay, tarik pergi belakang macam tu. Nampak tak? Orange corrector Rose Tiara RM39.99. Okay. Okay, orange corrector ni function dia untuk kegelapan lah, dark circle. Apa berkaitan gelap-gelap bahagian muka, kena letak orange corrector dulu sebelum kita letak foundation ataupun concealer. Okay, tarik macam tu. Okay, Bella ambil concealer dulu. Bella pakai kod vanilla, kod paling cerah sekali. Okay, Bella bubuh macam ni. Sebelum Bella letak foundation. Ha, nampak tu? Ha. Ma, letak je. Letak je macam ni. Ha, nampak tu? Ha, nampak ni? Ha, kita letak lagu ni. Concealer barulah letak atas corrector tu. Concealer ini adalah concealer True Look. Cantik gila. Dia punya tekstur dia memang creamy cantik. Lepas tu coverage dia 200%. Tu dia. Dia memang coverage gila. Alamak. Okay, kita blend. Kita dab dulu concealer sekitar bawah mata kita. Yeah. Tak kira bawah kita bubur foundation. Nampak tu? Bubur gitu nampak tu. Pakai span Bella. Span Bella ni harga dia RM29. Okay, concealer True Look ni cantik gila weh. Finishing ni memang best gila. Harga dia RM69. Okay, walaupun RM69 tapi percayalah cakap Bella memang cantik gila yang amat-amat. Okay, nice. Okay, bawa tu macam tu. Tarik ni. Tu. Nampak tu. Nampak dah lawa kan? Nampak full cover elok ni. Okay. Bella akan letak foundation. Okay, Bella akan pakai foundation Okaya hari ni. Bella nak pakai kod light. Full cover killer. Cover killer foundation. Ini adalah kod light Bella pakai. Yes, kod light. Cover killer foundation. Dan Bella akan mix dengan kod medium yang botol ni. Okay. Sebab dia memang cantik yang amat. Okay, saya akan letak sikit sahaja. Okay, cover killer. Ini adalah kod light. Harga dia RM49. Dan ini adalah Okaya punya botol ni. Yang ni RM79. Yang ni 30ml. Yang ni 15ml. Yang ni harga dia RM79. Tapi memang dia tahan lama, you on. Yang ni pun tahan okey lah. Lama juga. Tapi yang ni lagi tahan lah. Okay, Bella akan letak. Ini adalah kod light. Okay, kita letak sikit sahaja untuk malam ni. Dan ini adalah kod medium. Yes. Okay. Okay, Bella mix light dan medium. Kita mix sekali. Dan jangan lupa titiskan
Argan Oil Sugar Gold. Untuk orang kata apa, kita punya foundation tu lagi glowing, lagi cantik, lagi easy to blend lagi. Okay. Satu, dua, tiga titik Argan Oil Sugar Gold. Argan Oil Sugar Gold ni kalau kita nak pakai sebelum make up pun boleh. Tak ada masalah. Ikut masing-masing lah. Kita blend. Oh dia, okay, kita letak. Okay, nampak? Haa, baru kita letak foundation. Barulah dia lagi cover elok, nampak tu? Haa, nampak tu? Haa, tarik belakang sikit. Haa, kita tarik lagi. Okay, bahagian depan ni. Haa, okay, foundation ni bila kita mix kan, lagi cantik. Dia lagi cantik berbanding kita pakai satu satu coat. Haa, nak mix ni, mai bila ajak. Okay, nak mix foundation ni, dia kena ikut kita punya kulit. Okay, kalau kulit kita macam cerah, macam kita nak mix tu, kita pupul lah dalam macam cerah tu dua titik dan medium satu titik. Macam tu, nampak tak? Okay, nice. Foundation Okaya ni memang nice gila. Siapa yang dah pernah pakai, dia akan tahulah finishing Okaya ni macam mana sebab dia memang best gila. Dia tahan lama. Lagi lama pakai lagi cantik. Kita mix pula dengan Argan Oil Sugar Gold. Okay, Sugar Gold Malaysia. Okay, Argan Oil Sugar Gold ni kalau untuk orang pertama kali untuk mencuba, letak titik 1 hingga 2 titik dahulu. Okay, dekat muka ataupun dekat foundation. Bila nanti dah pandai, dah serasi, barulah titik 1 hingga 5 titik. Macam Melas ni, Bella dah selalu guna dah, saya tahu dah. Nak bubur banyak mana. Tambah-tambah, kalau orang yang ada foundation yang sejenis matte, sangat-sangat digalakkan pakai Argan Oil Sugar Gold ni. Argan Oil Sugar Gold ni memang best gila, okay? Dia akan melembabkan wajah, akan mengeluarkan orang kata apa, bagi kita punya muka tu nampak glowing natural lah. Barulah kita blend pakai foundation nampak? Barulah nampak lagi. Lagi melecup. Nampak tak? Okay, nice. Okay, letak dekat bahagian bawah mata. Nampak tak? Okay, dab. Okay, dapping pun penting lah. Nampak tak? Dapping ni. Ni, dab ni. Dab ni penting ni. Dia tak boleh terlalu tarik tak boleh. Sebab Zaki dia akan nampak capuk-capuk kan. So, kena dab hati-hati. Sebab tu penggunaan tools ni sangat-sangat penting. Macam bila suka pakai span. Ada setengah dia suka pakai brush. Bella kalau pakai brush macam mana pun Bella akan dab juga dengan span. Saya suka pakai span sebab span Bella ni dia akan mampatkan kita punya foundation lekat elok kat kita punya kulit muka tu. Ha tu. Okay, nice. Okay, nice. Okay, Bella akan ambil, nampak tak? Lawa-lawa kan? Lawa-lawa. Bella akan ambil blusher tanam daripada River. Okay. Blusher tanam dia lah comelnya. RM21.09 kupang. Okay, apa tengok dia punya colour. Nice. Okay, dia punya blusher tanam dia cantik gila weh. Okay, Bella ambil. Ambil kuku. Okay. Nampak tak? Bella ambil blusher tanam daripada River ni. Yang ni kot dia Dolly Pink. Cantik gila. Okay, letak dekat pipi. Senyum. Kita letak dekat permukaan apa kata pipi dulu. Okay, yes. Kita letak lagi. Letak dulu. Okay, saya cuba lajukan sikit. Yes, letak kat hidung mah. Nampak tak? Nampak tak? Okay, kita letak macam tu. Allah. Ya Allah. Bila ambil insyaAllah dalam satu kelas, bila ambil dalam 60 orang sahaja. Okay, 60 orang saja untuk satu kelas dengan Aisyah setiap meja Bella pi. Okay, bermula kelas Bella selalunya pukul 11 pagi sampai 7 petang. Lama tak? Lama tak? Duduk enjoy dengan Bella. Nak luah apa? Luah. Okay, ambil span Bella. Okay, dek. Penang akan pergi. Soon. Nampak tak? Woi! Okay, blusher tanam daripada Reform memang sangat-sangat cantik. Yang ni kot Dolly. Okay, kalau nak buat blusher tanam ni, kena letak atas foundation sebelum kita set bedak. Yes. Lawa kan? Sekejap kita pakai bulu mata. Sekejap kita pakai bulu mata pun. Sega. Okay, saya ambil bedak CPG. Bedak compact CPG weh. Okay, Bella set. Satu muka Bella dengan compact powder CPG. Yes.
Tu Bella set satu muka Bella dengan bedok compact CPG. Memang cantik gila compact bedok CPG ni, aku tak tahu nak macam mana. Tu, dandan dah buat semua. Ni Bella tak shading ni, tak Bella shading. Bella nak pakai bulu mata sikit lah. Bebe makeup ni lah, kena buat macam cantik lah. Set satu muka hang. Ha tu. Kita pakai. Ha. Saya contoh kalau apa nak lagi gebu lagi kan? Apa nak lagi gebu kan? Apa layer dengan loose powder sikit lagi. Apa layang je dengan loose powder lagi pun lawa. Okay, nampak tak? Bedok compact CPG RM49. Cantik meletup-letup-letup. Apa boleh tengok lah dia punya permukaan belas tu. Nampak smooth gila. Ya Allah, smooth gila. Tak tahu nak habak macam mana dia punya. Ya Allah. Buat satu Malaysia lagi Kak Bella. Ramai nak join? Boleh insyaAllah. My kelas Bella lenggang bawa badan je. Okay, dan setiap kelas Bella daripada dulu lagi Bella buat akan dapat makeup brush seorang satu. Lepas tu wajib. Makeup brush seorang satu, sponge seorang satu. Apa nak pergi? Ha. Okay. Yuran bermula RM299 sampai RM499. Yuran Bella. Okay. Okay, RM299 di Kedah Alostar. Okay, selalu Kedah lah. Sebab apa murah Kedah? Sebab saya tak guna kos yang tinggi. Okay. Kod apa Kak Bella? Kod Bella pakai kod 03. Walaupun 03 dia tak gelap weh. Okay, Bella ambil brush shading. Makan sehari berapa kali? makan, termasuk makan minum lah nak. Makan selalunya Bella makan sekali. Tapi insyaAllah kalau ada orang kata apa rezeki, kita akan sediakan minum petang juga. Ha, dua kali lah macam tu. Jangan risau, apa setiap apa masuk tu dah ada dah. Makanan-makanan ringan di atas meja Bella sedia dah. Apa main buat diri je. 60 orang tak banyak lah insyaAllah lah. Ha, kita tengok bergantung pada keadaan. Sebab saya kalau travel setahun hanya sekali sahaja. Ha, nampak tak Bella? Shading hidung Bella bagi nampak mancung je ni. Tapi pipi ni hari tu RM299 yuran. Ha, Mimi. Sonok lah Mimi masuk kelas Bella. Ha, boleh selfie dengan Bella. Kita buat kenangan dapat sijil. Okay, Bella saya akan pakai bulu mata daripada Nani Kitsch. Harga bulu mata ni RM29. Yeah, tolak macam tu. Nampak tak? Okay, bulu mata Nani Kitsch yang ni kod art. Nampak tak? Yang ni kod art. ART. Kod dia ART. Harga dia RM29 dan bulu mata dia boleh pakai berkali-kali. Weh, mata belas. Okay, mata belas nampak tak? Mata belas tak pakai contact lens tak apa. Elok ah. Tak pakai contact lens pun okay kot no? Okay. Belas letak. Kali coklat. Yes. Okay, cara kali coklat. Okay, Bella tak kali coklat tak buat mata Bella? Okay. Ah, gitu. Ah, saya ambil Bella letak kali coklat dulu. Ah, bila kita, okay, satu lagi rahsia di sebalik positif ni. Okay, Bella nak abang, murah rezeki. Betul Bella kata. Rahsia di sebalik positif ni murah rezeki Bella kata. Murah rezeki lampa. Cahaya cakap Bella. Sabar je. Dalam setiap apa pun kena sabar je. Setiap orang tak ada yang sempurna. Semuanya ada ujian masing-masing. Okay, saya letak color biru sikit bagi ujung. Okay, Bella letak separuh-separuh ya. Haa, boleh. Aku kalau menyembang lupa makeup tadi no kalau menyembang. Ha, masuk kelas ngapu lah apa? Ha, pakai tak makeup je menyembang dengar Bella punya cerita. Ha, aku tak tahu lah. Kita bubuh mascara 1 minute mereka. Saya tak Bella lah Bella. Oh. Ideal. Apa duduk kat luar? No, luak tu. Kat atas ni. Haa, kita bubuh mascara. Oh my god. Okay, bila bubuh mascara, okay. Lepas tu kita pakai lipstick. Nak double, nak double blusher sekejap. Mascara 1 minute miracle. Okay, kita tarik tu macam ni. Wow.
Oh, mascara ah, nampak tak? Okey, ini adalah cermin ajaib belas. Okey. Ah, ada gambar Allah tisu. Awak. Ya, dia kita tarik turun ke bawah sini. Okey, nice. Okey. Ah, oh belas pakai lens weh. Okey, belas akan letak sedikit color putih kat sini. CPG at belas, yes. Okay, bila letak kat sini, kita nak double blusher dan juga toilet stick. Itu dah siap, okay? Kita tangkap dengan Mak. Mak? Mak dah siap. Kita ambil CPG highlighter. Okay, itu. Omboi. Okay, bila ambil blusher Okaya kod, kod 07, bila double. Dah rupa penceramah motivasi dah belas. Saya suka cerita berdasarkan pengalaman saya. Okay, bila letak. Ini adalah blusher kod 07. Blusher. Orang kata apa? Blusher powder. Nah, tu. Jaga sikit. Okay, CPG air belok kes okay, belok maskara belok boleh tarik sikit lagi tepi ni. Yes. Weh, tak pakai lens pun lawa dah dah. Ni mata belas ni. Kita okay, buang bibir remove eh. Okay. Saya lalak pemanis dengan lubang tu lah. Tak, tak, tak. Okay, saya nak lembutkan saya punya bibir. Saya nak remove kotoran dekat bibir saya ni. Haa, tu. Ah, nak teriuk dah, nak teriuk dah. Dia nak makeup mama dia tu, dia nampak mama dia. Kredit tu. Sat, sat, sat. Mama akan lisik, lepas tu mama ambil. Okay, nice. Okay, VCR. Yang ni untuk orang kata apa? Remove segala lip matte ke, eyeliner ke yang berkaitan apa-apa yang waterproof. Ambil letak dia, buang ya. Lawanya ya Tuhan. Oh, Allah Tuhan. Okay, last kali saya akan spray dengan setting spray okay ya. Oi, oi. Okay, nice. Ah, nampak tak? Bibi yang segak lah, terima kasih Nur Ain. Lawa tak mata belas ni? Tak pakai lens pun lawa kan? Mas, sayang mama. Aloh sayang mama, kak aloh sayang mama, aloh. Aloh sayang mama, aloh. Sayang mama ni apa ni? Aduh, aduh, aduh. Sayang mama tak sihat. Sayang mama tak sihat ni. Aloh sayang mama tak sihat ni. Mama nak tegak gambar kan? Mama nak tegak gambar. Okey ya, okey ya, okey ya. Ah, jangan bermulut, jangan bermulut, jangan bermulut. Allah kena mengomok hang. Aduh. Aduh, sedap pula kena tidur kau ni. Bye bye. Okay, Yusuf demam nak boleh hakai ni. Allah, Allah, Allah. Okay, so bye bye. Thank you so much yang tengok. Bye, we love you.